مصطفى مصطفى متبع للصفا. Daripada Abdullah bin Amr radhiyallahu anhuma katanya tidaklah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu fahishan. Fahishan daripada kata al-fuhsyu. Al-fuhsyu artinya al-qubhu, yakni kotor atau jelek atau jijik atau sesuatu yang melampaui batas. Yakni Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tidak melampaui batas, tidak berkata yang kotor, tidak berkata yang jijik. Wala mutafahishan, beliau juga bukan mutafahish. Asal daripada kata yang sama, yaitu daripada kata al-fuhsyu, hanya pecahannya fahishan dan mutafahishan. Sama-sama daripada kata yang sama. Fa, ha, sya. Tapi punya arti yang berbeza. Katanya kalau fahishan itu merujuk kepada perkataan. Kalau mutafahishan merujuk kepada perbuatan. Ada yang mengatakan fahishan dengan mutafahishan, yakni kalau fahishan secara semula jadi Nabi tidak berkata yang kotor. Mutafahishan kalau nak paksa berkata yang kotor itu pun tidak mungkin berlaku kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idan tidak ada yang keluar daripada baginda Rasulullah kecuali yang baik. Kata-katanya termasuk perbuatannya. Wa idza akhadna mitsaqa bani Israila alla ta'budu illallah wa bil walidaini ihsanan wa bidzil qurba wal yatama wa qulu lin nasi husna. Allah mengambil janji dan sumpah daripada Bani Israel. Apa isi kandungannya? Jangan sembah selain Allah. Berbakti kepada orang tua. Dan berbuat ihsan kepada kaum kerabat, kepada anak yatim, kepada orang miskin, dan juga janji Allah yang diambil daripada Bani Israel, wa qulu lin-nasi husna, berkatalah kepada orang dengan kata-kata yang baik. Kalimat linnas dalam ayat tadi merujuk kepada semua orang tanpa mengira agama. Yakni berkata yang baik bukan hanya kepada orang Islam saja. Berkata yang baik bukan kepada kaum kerabat saja. Linnas, semua orang. Hatta orang kafir, hatta orang kafir. Hatta orang Yahudi, hatta orang Yahudi. Hatta orang Nasrani, hatta orang Nasrani. Hatta orang etis, hatta orang etis. Wa qulu linnasi husna. Berkatalah kepada semua orang dengan kata-kata yang baik. Kemudian katanya inna min khiyarikum ahsanukum akhlaqa. Sebaik-baik kamu itu yang paling baik akhlaknya. Yakni berbicara tentang jaga mulut dan perbuatan memaksakan diri berkata yang tidak baik melalui mulut, lalu disebutkan akhlak. Seakan-akan ingin disimpulkan akhlak tuh jaga mulut. Karena setelah disebutkan di sini bagaimana Nabi tidak pernah berkata yang kotor atau berkata yang keji, baru disebutkan yang terbaik di antara kamu adalah orang yang paling baik akhlaknya. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau ditanya, ya Rasulullah, apakah amalan yang paling banyak membawa seseorang pergi ke surga? Katanya taqwallah wa husnul khuluq. Takwa kepada Allah dan akhlak yang baik. Dan amalan yang paling banyak membawa seorang pergi ke neraka, al-famu wal farju, mulut dan kemaluan. Nah, tengok. Yang paling banyak membawa orang ke surga, takwa Allah dan juga akhlak yang baik. Yang paling banyak membawa ke neraka, mulut dan juga kemaluan. Artinya dosanya mulut ini yang paling banyak membawa seorang pergi ke neraka. Wal iyadu billah, man dhamina li ma baina lihyaihi wa ma baina fakhidaihi dhamintu lahul jannah.
siapa orang yang bagi garanti kepada aku, kata Nabi, mulutnya dan juga kemaluannya, aku jamin, aku garanti dia masuk syurga. Kata Nabi SAW. Faham dong? Hada berkenaan dengan pentingnya menjaga lisan. Fil hadis baginda Rasulullah bersabda, "Ana za'imun bi baitin fi rabadil jannah liman tarakal mira'a walau kana muhiqqan. Wa bi baitin fi wasatil jannah liman tarakal kadhiba walau kana mazihan. Wa bi baitin fi a'lal jannah liman hasuna khuluquhu." Saya jamin untuk seorang itu mendapatkan rumah di tepi surga bagi mereka yang meninggalkan perdebatan walaupun dia betul. Dan saya jamin seorang mendapatkan rumah di tengah-tengah surga kepada orang yang tidak berdusta walaupun bergurau. Dan saya jamin seseorang mendapatkan rumah di tempat yang tertinggi di surga bagi mereka yang baik akhlaknya. So dengan demikian akhlak ini boleh mengangkat seorang ke kedudukan surga yang tertinggi sekali. Di dunia katanya tidak ada amalan yang mengangkat darjat seseorang sama darjat orang ahli puasa dan ahli salat melebihi daripada orang yang akhlaknya baik. Orang yang akhlaknya baik, kalaupun tidak ahli salat, tidak ahli puasa, maksudnya bukan salat fardu, ya, fardu kena dibuat. Ya, ini salat-salat sunnahnya tak banyak, tapi akhlaknya baik. Berbandingkan orang yang salat sunnahnya banyak, akhlaknya tak baik. Maka orang yang akhlaknya baik, darjatnya boleh menyamai kepada orang yang dia banyak melakukan salat-salat sunnah atau puasa-puasa sunnah. Dengan akhlak yang baik. Ma min syai'in fil mizan athqal min husnil khuluq. Tidak ada sesuatu yang lebih berat di timbangan seseorang melebihi daripada akhlak yang baik. Paham dong? Hada berkenaan dengan pentingnya menjaga akhlak. Aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang paling dekat dengan aku, kata Nabi, di hari kiamat nanti adalah orang yang paling baik akhlaknya. Paham dong?